Lisa dan Zikri dah mati. Dato' Sam Lee, orang besar kawasan ini. Finally, man. Sam tu kawan aku. Pengaruh dia kuat. Senang untuk aku siasat kes anak bini aku. Tahu tak tentang kes pembunuhan dia orang? About the film, without spoiling anything, can you tell us a little bit lah pasal the film The Assistant ni? Cerita cerita dia tentang Zafiq, an ex-convict who was put in jail because of reason yang dia sendiri tak tahu. And then when he was in jail, dia dapat tahu bahawa isteri dan anaknya telah dibunuh. And then when tiba waktu dia keluar daripada jail, he's out there to seek revenge lah. And at the same time, ada ketemu dengan seorang jejaka misterius yang bernama Feroz yang akan membantu dia dalam misi untuk balas dendam. So, handsome juga lah. Handsome tu, handsome. Itu sedikit sebanyak lah. Sedikit je. Banyak tu, Di. Banyak tu. So, I heard you guys apa masa shoot, korang shoot masa MCO, right? Yeah, in between. In between. So, what are the challenges of shooting during MCO? Dia masa tu kita orang macam-macam jadilah, nak buat badan pun susah kan. Nak bergerak ke sini ke sana memang susah lah. Tapi dan yang saya kagumnya dengan director ni, saya tanya dia, Adrian, filem ni bajet 6 juta. So sekarang ni musim COVID, musim MCO, lockdown apa semua ni, ada ke orang akan pergi tengok movie? Dia cakap, bro, saya lah cakap ai, bila filem ni siap, masa tu kita dah boleh bebas insya-Allah. So insya-Allah tu saya cakaplah. Masa kita shooting lockdown tu, MCO apa semua tu, saya akan agak macam ragu-ragu juga lah. Sebab kalau kata kena apa-apa jadi kat seorang actor, semua stop. So how does it feel to work with Adrian again and for you like for the first time, and also macam mana kerja with each other? Sebab you guys work a lot with each other, right? Betul. Yeah. So how was it? Masa mula-mula je saya antara orang yang paling setuju bila Idil menjadi hero cerita ni, sebab saya peminat dia. Saya tengok. Saya tengok teater dia tapi dia tak nampak saya lah masa jauh, tu. Jauh. So bila bila dapat bekerja dengan dia, dia antara partner ataupun buddy dalam filem saya yang paling dia serasi, paling selesa saya. Sebab dia antara pelakon yang macam dia nak support saya dan saya rasa yang dia tahu yang saya support dia. Kadang bila ada dialog saya macam, cuba kau tukar ni, kau tukar ni. So, best. Dia sebab satu lagi sebab kita faham dengan story dan karakter dan apa yang diperlukan oleh kita untuk memainkan karakter-karakter ni kan. Bila kita dah faham karakter ni nak main macam mana, kita dah understand lah dan kita build chemistry tu pelan-pelan. So, Adrian juga banyak membantu dalam sisi memperkenalkan kita dengan karakter-karakter ni dan apa yang kita diperlukan untuk kita menjayakan karakter-karakter ni. So dah banyaklah explanation. So kita dah rehearsal tu lebih kurang buat lama sebelum kita shooting tu 3 bulan. Ini termasuk physical training, choreography for the action sequence dan also dia bukan fighter. Saya bukan fighter. Tapi dia train, dia membuatkan saya macam uish. Kepak saya dia dengan Heli boleh fight, boleh fight dan power fight. Bukannya boleh saja. Sebab kita dapat latihan yang secukupnya kan. Dan saya respect dekat dia. Masa saya jumpa badan dia lain. Saya cakap, macam mana dia ni badan macam ni kan. Tapi lepas 3 bulan, boleh tahan lah. Okay. Apa yang korang dah belajar when you guys work with each other? What have you guys learned from each other? Hairul ni. Hairul ni dah lah suara sedap. Dini nampak baik kan, nampak baik tapi memang dia baik. Baik. Tak lah, betul yang saya belajar untuk filem kali ini adalah teamwork dan support each other. Tak kira lah siapa, walaupun Idil pelakon teater yang hebat, dia still lagi support saya sebagai macam dari segi acting, dari segi lepas tu kita kongsi apa benda yang saya tahu. Dia tanya macam mana buat badan, saya rasa macam saya tak ada rasa macam sebab bagi saya suka kongsi. Dan dia tak kisah kongsi dan saya tak terasa pun dia macam nak cabar saya, dia macam nak rasa dia bagus. Tak, itu benda yang saya dapat untuk filem ni dan best sangat feeling tu. Susah nak cakap kalau sebagai pelakon yang lain akan faham. Ada orang cuba nak makan ni macam orang kata, kita orang benda tu saya cakap dengan dia kan, lepas tengok movie tu saya macam best kan aku dengan kau, best. Okay, so in your own words lah, okay, soalan yang last, in your own words, why should Malaysians watch The Assistant? Okay, so
kita sebenarnya rakyat Malaysia, I think we're missing local films in cinema. It has been like 2 years pandemic. I think it's about time that Malaysians get to watch a wonderful Malaysian film, The Assistant, because it has everything. Ada drama, ada action, ada next level action scenes yang you don't really see in Malaysian movies. So take your time. I mean, get everyone to go to the cinema on 10th of March to watch The Assistant. Okay. Bagi saya pula, saya janjikan filem yang berbeza daripada mana filem yang pernah saya dengan Adrian buat sebelum ni. Sangat-sangat berbeza. Dan saya rasa ini salah satu watak yang saya janjikan kelainan yang saya rasa orang kena tengoklah. Sebab dia ada bukan ada gimmick satu dua, dia ada banyak benda-benda yang kita tak nak cakap. Sebenarnya dia ada banyak. Dia ada tu yang ada. Tentulah. Kau buat macam ni. Sekarang siapa gila?